Dan diriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bahawasanya menyuruh ia kepada Abu Musa al-Ash'ari bahawasanya membaca ia pada sembahyang subuh dengan panjang yang mufassal. Panjang mufassal maksudnya tiwalul mufassal. Kerana para ulama membahagikan ayat Quran ini beberapa kategori. Pertama dia mereka bahagikan kepada tiwalul mufassal, awsatul mufassal dengan qisarul mufassal. Tiwalul mufassal iaitu ayat-ayat Quran yang ayat dia panjang-panjang sikit sempurna satu ayat, panjang-panjang sikit sempurna satu ayat, tiwalul mufassal. Kemudian dia ada awsatul mufassal, pertengahan ayat dia, dan dia ada qisarul mufassal yang ringkas-ringkas. Tiwalul mufassal bermula daripada surah, ada perbezaan pendapat di kalangan ulama, tapi sebahagian ulama mengatakan tiwalul mufassal bermula dari surah Al-Hujurat. Bermula dari surah Al-Hujurat sehingga ke surah An-Naba. Itu tiwalul mufassal. Qisarul mufassal bermula dari surah Abasa selepas An-Naba, selepas An-Naba An-Nazi'at wan-Nazi'ati ghurqa wan-Nashitati nashta was-Sabihati sabaha fas-Sabiqati sabaqa fal-Mudabbirati amra. Selepas itu baru Abasa wa tawalla an ja'ahu al-'ama. Jadi bermula dari tadi saya sebut Naba, surah Al-Hujurat sampai surah An-Naba. An-Naba iaitu la 'amma yatasaalu, dinamakan dan duduk dalam kumpulan tiwalul mufassal. Daripada surah Wan-Nazi'ati Qarqa sehinggalah surah Wadduha awsatul mufassal. Al-Inshirah alam nashrah sehinggalah An-Nas, duduk dalam kategori qisarul mufassal. Jadi dalam kitab ni Syekh Idris nukilkan perkataan Umar memerintahkan kepada Abu Musa al-Ash'ari menjadi imam sembahyang subuh untuk baca surah panjang yang mufassal, iaitulah tiwalul mufassal. Kadar dia lebih kurang seperti mana kadar surah Hujurat sehingga surah An-Naba. Maka segala hadis ini telah dikeluarkan dia oleh Muslim di dalam sahihnya. Nah, 441. Masalah, saya tak pasti dalam kitab ni Syekh Idris sebut tak sebut kategori surah-surah tadi. Saya tak pasti. Saya ulang lagi sekali siapa yang nak tulis. Pertama, tiwalul mufassal. Ta, waw, alif, lam. Al-mufassal, alif, lam, mim, fa, sad, lam. Tiwal, al-mufassal. Kedua, tiwal mufassal diterjemahkan sini panjang yang mufassal. Jadi, satu, ayat-ayat dia panjang-panjang sikit. Selepas itu awsatul mufassal, yakni awsat maksudnya alif, waw, sin, ta, awsat, al-mufassal maksudnya pertengahan panjang. Ayat dia sempurna satu ayat, pertengahan panjang. Selepas itu dia qisarul mufassal. Qisar, qaf, sad, alif, ra, qisar, al-mufassal, yakni ayat dia satu-satu pendek-pendek. Setiap ayat dia pendek-pendek. 441. Masalah bacaan imam pada sembahyang subuh bagaimana hukumnya, kata. Dan satu perkara yang sebelum saya terlupa, iaitu lah Nabi SAW pada kebiasaannya membaca dalam solat subuh antara 60 ke 100 ayat, Nabi pernah membaca inna a'tayna sahaja ketika solat subuh. Sebab apa? Kerana Nabi pernah mendengar tangisan budak, lalu Nabi mempercepatkan salat kerana Nabi tahu sudah tentu si ibu gelisah dengan anaknya yang sedang menangis. Jadi ni imam kena pandai. Kalau nampak macam kalut sikit suasana masjid tu, riuh rendah di belakang tu, jangan duduk entam juga, duduk habis nak pergi habis bacaan surah dia. Jemaah habis semua kelang kelibut dah, duduk gelisah dah, apa dia belakang tu, apa jadi kat budak lah apa semua. Oh, jangan. Cepatkan solat. Habis. Bagi sempurna. Terutamanya